Rubik y el Goyan. Ayvastar Verdian. Manvel Gandilyan. Yova Petrosyan. Sergey Avetisyan. Gagik Bogosyan. Marty Gevorkyan. Hakob Terterian. Vanik Khanoyan. Sarkis Sarkisyan. Rudzik Harutsunyan. Khachik Yegoyan. Atom Sarkisyan. Surik Khachatryan. Hovsep Sarukhanyan. Albert Amirkhanyan. Vanik Alikhanyan. Karapet Movsisyan. Israel Yeghyazaryan. Gagik Avetisyan. Samvel Elbakyan. Aram Stepanyan. Surik Stepanyan. Vanik Karapetyan. Surik Tepikyan. Ararat Amirkhanyan. Rachel Manukyan.